Ladies and gentlemen, momentarily, the mayor of Kuala Lumpur himself will officiate the Ramadan Bazar of 2019 here at Kampo Baru, which is one of the most anticipated Ramadan Bazaars in town. Kaya F1 abang buhas. That bazaar across the street is a true melting pot. Yang berbahagia Datuk Seri Haji Ahmad Faisal bin Khalif, Dato' Bazar Kuala Lumpur, Jasmine Rujan, MAJLIS senior official, rangkap head of MAJLIS government license, Encik Ignatius Lee, head of central region, and Encik Samsuri, Setiausaha Kehormat MAS merangkap lembaga pentadbiran Kampung Baru. Sebentar tadi, Majlis Pelancaran Bazar Ramadan Masjid Jamik Kampung Baru 2013 telah pun dilancarkan secara rasmi. Jadi untuk melengkapkan lagi majlis, terus menjemput ke semua tetamu kehormat untuk bersama-sama ke atas pentas dan memotong ribbon sebagai simbolik rasmi pelancaran. Potong ke tu? Potong. Okey, atau potong. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan pemotongan ribbon tersebut, maka rasmilah sidang Majlis Pelancaran Bazar Ramadan 2013. Terima kasih diucapkan. Beraya, beraya. Seterusnya, Majlis berbesar hati menjemput Datuk Seri Haji Ahmad Faisal bin Khalif memberikan sedikit cedera hati kepada Jasmine Hujan, MAJLIS senior official merangkap head of MAJLIS government license. Dengan penyerah Baiklah, dengan pelancaran itu tadi maka berakhirlah sudah Majlis Pelancaran Bazar Ramadan 2013. Terima kasih diucapkan kepada hadirin dan hadirat yang memeriahkan majlis kita pada petang ini. Terima kasih. Thank you.